Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera untuk mata pelajaran pendidikan seni kreatif pendidikan muzik kelas PK LESTARI. Pada minggu ini kita akan sambung unit 4 Mindaku Segar bahagian 6. Untuk minggu ini murid akan diperdengarkan dengan audio 50 audio gerakan dan murid kehendaki bergerak mengikut irama lagu. Tugasannya ialah murid dikehendaki menghantarkan rakaman murid bergerak mengikut irama lagu. Terdapat 4 aktiviti yang nyatakan di sini, iaitu aktiviti 1 bergerak setempat dalam barisan lurus, aktiviti 2 bergerak ke kanan, aktiviti 3 berjalan dan membentuk bulatan dengan mendepangkan tangan, dan aktiviti 4 bergerak dan membentuk barisan selari. Memandangkan kita masih lagi pembelajaran di rumah, maka aktiviti secara berpasukan tidak dapat dilakukan. Berkumpulan ataupun berpasukan tidak dapat dilakukan. Jadi murid hanya perlu melakukan aktiviti kali ini secara individu. Murid diminta, murid seperti biasa mohon bantuan penjaga untuk merakamkan aktiviti murid sambil melakukan gerakan. Ada 4 gerakan di sini. Murid diberi pilihan untuk melakukan keempat-empat aktiviti gerakan ataupun murid boleh melakukan sebanyak 3 aktiviti, 2 maupun 1. Perdengarkan audio 50 audio gerakan sambil murid bergerak mengikut irama lagu. Audio 50. Audio gerakan. Tahniah murid-murid kerana dapat mendengar audio 50 dan bergerak mengikut irama lagu. Setakat itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Jangan lupa seperti biasa murid menghantarkan tugasan murid secara rakaman murid bergerak mengikut irama lagu kepada cikgu. Setakat itu sahaja. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.